Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam saka. Saka yang membantu kita membantu kita, bukan satu saka yang mengerikan ataupun yang menyeramkan lah sebenarnya. Okey, tahniah. Mula dulu kita ucapkan tahniah kepada semua subscriber YouTube channel Saka Saham mana yang ada membeli VS dan Brahim, sebab kita ada bagi dua video berkenaan dengan VS dan Brahim. Sebenarnya sebagai satu video education lah, bukan satu buy call ataupun sell call. Macam video kali ini, counter kali ini yang abang akan try untuk kita membuat satu kajian terhadap counter yang akan abang beritahu kemudian. Okey, sebelum tu pada yang belum subscribe, macam biasa subscribe, tekan button channel loceng tu. After that share. Kalau nak komen lah, tak ada masalah. Kita insyaAllah ada masa abang akan menjawab komen-komen yang dibagi lah. So sekarang ni kita pilih satu counter. Actually counter ni oil and gas punya counter. Dia one of the oil and gas yang sebelum ni agak seronok lah kalau kita tengok dia punya game. Tapi start daripada 2018 dia terus jatuh dan dia pernah sampai sekitar 24 sen. Counter dia hibiscus bunga raya, hibiscus kan. So sekarang hibiscus harga 51 sen. Kita go through dulu pada dia punya momentum. Untuk hibiscus ni, momentum dia masih belum kuat sebenarnya, masih belum kuat. Dia masih lagi di bawah neutral punya momentum. Manakala kalau kita tengok daripada segi trend dia pun, dia masih lagi dalam keadaan bearish, downtrend counter. Ini adalah satu kajian dan ini bukan trade punya trader as a trader. Ini lebih kepada swing mode lah. Swing mode maybe 3-4 minggu, sebulan, 2 bulan, mungkin 5-6 bulan. Cuma kita nak buat satu kajian dia, ke mana arah pergerakan harganya, berkemungkinan untuk mid term ataupun long term punya pergerakan. Okey, pertama, harga sekarang 51 sen. Harga sekarang 51 sen. Sebelum tu kita nak cari dia punya support level dulu support level untuk hibiscus ni. Kalau kita tengok pada segi technical ataupun daripada segi chart dia, sebenarnya hibiscus ni dia lebih kepada macam satu jarak sideways lah Chart dia lebih kepada satu sideways. Dia dindong-dindong situ, naik sikit, turun, naik sikit, turun, naik sikit, turun. So kalau ikutkan support yang terdekat adalah sekitar harga sekarang 51 sen dan semestinya psikologi support dia adalah 50 sen. Okay, the next support dia adalah sekitar 48 sen. 50 sen for support, second support 48 sen, dan the real support dia amal letak hibiscus ni adalah sekitar 44 sen. Maksudnya di sini, kalau hibiscus dia terus weak, dia akan drop, maybe akan terus ke 50 sen. Kalau dia break 50 sen, dia akan test ke 48 sen dia. Kalau 48 sen pun dia masih weak juga, kemungkinan besar dia akan test ke 44 sen. Kenapa kita mesti cari support dulu? Supaya you tahu kita punya trading plan. Ini merupakan trading plan. Supaya trading plan kita tahu di mana tempat-tempat yang mungkin sama ada kita nak cut loss ataupun kita nak average dia balik. Ataupun you dah beli, mungkin katalah kita beli 50 sen, dan maybe dekat 48 sen you nak average, dan you tahu kalau dia turun lagi 48 sen, maybe kita akan beli lagi dekat 44 sen. Maknanya di sini bukanlah setiap 1 sen kejatuhan dia kita akan buy untuk kita average dia, bukan macam tu untuk average down So average down ni pun kena faham. Bila kita nak average down sesuatu counter, kita perlu tahu financial ataupun berkenaan dengan syarikat tersebut. Contohnya kita buat kajian hari ini berkenaan dengan hibiscus. So kalau you nak average down hibiscus, you mesti tahu hibiscus tu punya company sama ada dia berada dalam keadaan yang sihat ataupun tak financial dia Sebab kalau kita average down pada counter yang tidak mempunyai financial
company yang sihat, ini merupakan satu lagi burden. Mungkin kita akan jadikan company counter yang kita average down tu sebagai kita biawak hidup lah. You memegang satu biawak hidup yang tak ada guna, makin lama makin loss. Sekurang-kurangnya bila kita kaji, kalau kita nak average down untuk kita hold counter tu, kita kena tahu financial dia. So bab financial dia, bab dia punya FA ni up to you all kena study sendiri. Apa yang abang nak kita bersama-sama study ni adalah berkenaan dengan dia punya technical analysis saja. Kenapa abang pilih hibiscus? Itu soalan pertama dia sebenarnya. Antara sebab kenapa abang pilih hibiscus, sebab abang melihat dari segi buy signal dia, trend dia, buy signal sebenarnya buy signal dia dah ada. Cuma counter ni masih dalam keadaan downtrend. Buy signal dia dah ada, buy signal dalam keadaan downtrend. Itu bahaya sebenarnya. Sebab kalau dia tak boleh jadi uptrend, dia akan drop lagi banyak sebenarnya. So buy signal dah ada, sebab tu antara sebab kenapa abang memilihnya. Dan kalau kita tengok hari ni pun transaction hibiscus lebih kurang 17 juta, 17.6 juta. Yes, kalau kita tengok pernah sekali dia 18.8 juta pada 18 hari bulan 9. So hari ni 9 hari bulan 10. After that dia slow dalam 45,623 juta. Dan hari ni volume dia naik lagi. Sebelum 18 hari bulan 9 ni, harga dia adalah sekitar 53, 51, 56, 58. 4 hari bulan 9 dia ada 20 juta. Di situ masa tu harga dia 60 sen. Selepas 18 hari bulan 9, kita lihat traded quantity dia semakin berkurangan, kurang daripada 10 juta. Hari ini trade quantity dia 17 juta. Itu antara salah satu sebab kenapa abang melihat terdapat sedikit minat trader sebenarnya dalam hibiscus ni. So kita nak kaji dia lah. Macam tadi kita dah dapat dia punya support dulu. Antara support terdekat dia 50 sen, 48 sen dan 44 sen. Okey, ini kita nak ambil jika dia nak naik, harga berapakah resisten yang sepatutnya dilepaskan oleh hibiscus. Okey, kalau melihat daripada segi technical midterm, terdapat satu resisten pada tahap 52 sen. So hibiscus price action dia, price movement dia, dia kena break 52 sen. Sebab kalau kita buy sekarang 51 sen, dia adalah merupakan high risk sebenarnya untuk kita membeli hibiscus. Sebab kalau dia tak boleh break 52 sen, kemungkinan besar dia akan drop. Jadi dalam technical punya risk and reward ratio, hibiscus dalam keadaan high risk kalau kita beli 51 sen. Kecuali kalau hibiscus dia main 51, 50, 51, 50 dan you sanggup pegang dia dan you letakkan dia 50 sen ataupun 48 sen tadi sebagai dia punya support. So jangan break harga hibiscus di bawah 50 sen ataupun 48 sen. Trading plan satu lagi, maybe you boleh beli above 51 sen. Above 52 sen sebab you nak lepaskan dulu resistance tersebut. So kalau you beli 52 sen, kat mana dia punya support? Sekali lagi, 50 sen menjadi psikologi support you. Dengan target you, kalau kita beli 52 sen ke atas, kita target hibiscus 56 sen. 56 sen. Dan kalau dia boleh break lagi 56 sen, kita target lagi hibiscus sekitar 60 sen dan 66 sen. Ini hibiscus. Maybe pergerakan harga dalam masa sebulan, 2 bulan, 3 bulan ataupun dalam range 6 bulan. Sebab hibiscus ni dia bersangkut paut dengan oil and gas punya price. Cuma kita lihat dah ada buy signal dia. Bila dah ada buy signal dia, kita lebih kepada swing mode, bukan untuk short term trader, bukan untuk intraday trader. Dan macam tadi kajian yang kita lakukan, dia perlu melepasi 52 sen. Sebab 52 sen merupakan terdapat satu resistance. Kalau dia break 52 sen, next one is 56. Tadi 56 56 sen. After that tadi berapa? 60 sen, 62, lebih kurang macam tu. Kemudian the next target is around 66 sen. Ini untuk hibiscus punya kajian. Sekali lagi, ini hanya sebagai education, bukan buy ataupun sell call.
Cuma teknik yang digunakan adalah merupakan teknik channel dan contrarian. Pada yang masih belum belajar pasal technical, maybe you boleh belajar dulu asas-asas technical untuk mengkaji sesuatu counter. Ingat, sebelum beli saham, sebelum beli apa-apa counter dalam Bursa Malaysia, kita kena buat kajian dulu. Sekali lagi, terima kasih. Please subscribe and share channel Striker Saham. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. 10 minit.